Hi, welcome back to my YouTube channel. Korang baru kat channel aku Ifa. Hari ni aku tak seorang-seorang. Hari ni aku nak buat corndog for the first time and I am with my husband. Hi. Hi. So, video kali ni kita nak buat benda tu kan. Baru balik kerja and sekarang ni asap. Sementara nak buat corndog tu kita nak pakai kentang. Kita nak kena mash semua potato ni. So, masa dah 30 minit. Sementara 30 minit tu kita nak settle down dulu and then baru kita start buat. See you right back. Very high heat sebab dia lambat sangat boiling air dia tadi. So ini dah siap. So aku akan tolong tumbuk pakai cawan ni sebab kita orang tak ada anything yang untuk senang untuk tumbuk. Tak apa. Sebenarnya macam sekali nak tumbuk dia jadi mashed potato. Aku ingat nak campur dengan mozzarella cheese ni supaya dia macam dia cair sekali lah. Tapi ni baru keluar peti ais lah. Tak tahu lah macam mana. Come and see. Yang cheese tu tak boleh lah. Dia macam batu. Dia tak cair lagi. Macam mana? Aduh, Ifa ni kan. Macam mana lah? Tak air. Ya, betul. Cairkan cheese guys. Aku tak ada steamer ke apa-apa ke. So terpaksa lah pakai ni. Aku tak air sikit dekat pan dalam dia. Itulah dia. So your girl sangat clever. Tengok ni, cair tau. Pandai tak? So barang-barang dia ada 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 4 je barang dia. 5. Ada 5 barang. 1 breadcrumb. Breadcrumb ni aku beli kat NSK je. Ambil warna orange sebab dia macam fancy sikit lah kan, warna colour kan. Lepas tu kita ada mashed potato yang aku dah campur dengan mozzarella cheese ni. Ambil 1 paket ni, letak je dalam. Kalikan, tumbuk. Jadi macam ni. Dengan garam aku letak dalam 1 sudu besar lah. Boleh lah, bagi dia korang rasa-rasa lah. Rasa macam dah okay, then okay. And then 1 biji telur dan sausage. Telur ni pakai 1 biji je, tak pakai banyak sangat pun. Sebab sausage kau pun tak banyak. Sausage aku tak banyak. Okay, semua dah ready, boleh start buat. Bismillahirrahmanirrahim. Another thing, kita lupa lidi. Dia masuk ke dalam ke? Satu batang terus masuk semua lah? Satu lagi lah. Bukan, masuk semua sampai habis lah, dia bawang sampai habis. Sementara nak tunggu dia panas, kita nak bully suami kita. Jom sini. Basuh tangan dulu. Dah. Ya ke? Really basuh? Dah. Pakai tangan ni tadi? So ni nak tahu dia dah panas ke tak? Semua orang tahu. So maksudnya dah panas. Buat apa ni? Nak basuh pinggan pula dah. Aku nak goreng 2. Satu yang tebal, satu yang nipis. Bismillahirrahmanirrahim.
apa cakap tak muat. Tak apalah, first try. Saya nak angkat dia beli. Ah! Cat. Masa tak keluar ni? Tak Tak apalah. sabarlah. Habis tak? So, try test. Yang ni first ni, yang ni I buat yang first sekali. Tak panas ke? Alah, dia tak ada macam like cheesy tarik tu. Sebab dia tak cukup cheese. Macam sedap juga. Tak sedap sangat lah. Dia sedap juga boleh lah. Banyak lah. Ini kemas jam ni. Tak ada tertarik apa-apa pun. So tu je video untuk kali ni. Ini boleh dikatakan Corndog yang fail. You buat rating berapa, Bi? Out of 10. 10 lah. Over lah. Dia punya rating tak boleh percaya sangat. Disebabkan dia koyak-koyak macam ni, dia punya luaran dia aku bagi 2/10. Sebab sangat-sangat teruk. Rasa dia 10 ke? Rasa Tak. dia 10. Tapi aku rasa I rasa ni lah. Dia punya cheese tu nak kena lebih lagi. Kan Bin? Kena try next time. Rajin buat video lagi. Kalau korang dah tengok video ni sampailah sini, terima kasih sebab tengok sampai sini. Kalau korang tahu macam mana nak fixkan benda ni, komen kat bawah bagi tahu kat kita orang supaya kita orang boleh buat balik semula. Okay lah, tu je untuk video kali ni. Bye. Terima kasih sebab menonton. Jumpa anda di video akan datang. Betul tu kan?